Assalamualaikum. Okey, sambungan untuk tutorial Google Classroom buat guru-guru. Kita akan cuba cover item nombor 6 hingga nombor 10. Notifikasi, ada pelbagai jenis notifikasi yang kita boleh terima daripada Google Classroom, aktiviti di Google Classroom kepada email kita secara automatik. Tapi kita boleh customize. Cara nak customize ialah kita pergi pada 3 butang ni, iaitu burger kita tu, dan pergi pada setting. Dan kita boleh pilih bahagian notification sama ada kita nak dapat atau tidak email notifikasi. Boleh disable kalau tak nak langsung. Ataupun boleh customize, pilih mana yang kita nak. Okay, contohnya kalau pelajar submit lambat, kita nak terima, kita boleh on. Dan kita boleh ubahlah bila-bila masa. Okay, begitu juga dengan kelas mungkin macam biologi, saya hanya monitor saja, jadi saya tak nak dapat apa-apa email pelajar hantar lewat ke pelajar komen dan sebagainya. Okay. Okey, item nombor 7, Unenroll daripada kelas. So, misal kata ada pelajar yang dah pindah ataupun ada pelajar yang tersalah enroll, kita boleh pergi pada bahagian people dan kita boleh klik student tersebut. Katalah ada beberapa, kita boleh klik lah. Dan kita boleh remove. Okey? Begitu juga kalau kita sendiri dah tak mengajar di kelas tersebut ataupun kita ada orang tersalah invite, salah cikgu yang terinvite kita. So, kita boleh exit daripada grup tersebut. Okay? Maksudnya, katalah kita co-teach. Okay, misalnya kita co-teach salah satu kelas. Kita boleh leave daripada kelas tersebut. Dengan tekan pada cut tersebut, kita panggil cut. Dan kita boleh leave kelas. Okay? Kalau kita co-teacher lah. Ataupun kalau kita owner kelas tersebut, kita seorang saja atau kita yang cipta kelas tersebut, kita boleh juga archive kalau kita nak delete. Dah terlampau banyak, katalah tahun lepas je saya mengajar French, saya dah tak ajar lagi, saya nak archivekan. So, saya boleh klik, tapi dia akan permanently delete semualah. So, baca elok-elok ya. Okay. So, archive pun sudah. Sekarang kita belajar untuk email pelajar. Jadi dalam senarai kita tadi, di bahagian people, kita boleh klik learners kita dan kita pergi pada action, email. Jadi dia akan link terus, katalah pelajar-pelajar ni semua tak hantar assignment lagi kan, ada 50, ada 20 yang tak hantar assignment. So saya klik. Dan kemudian saya email, dia akan terus bawa pada laman Gmail saya. Okay? Jadi tak perlu nak hafal email address students dan sebagainya, shortcut lah. Ada juga kalau education punya account, kadang-kadang boleh email parents juga. Okay, katalah anak tak datang online meet untuk beberapa kali, kita boleh klik di tempat yang sama, ada pilihan untuk ibu bapa ataupun di sini. Okay, email guardian di bawah ni. Alright, guna Google Meet. Agak penting di situ. So, kita boleh klik satu. Katalah saya create kelas baru supaya saya tak ada Google Meet punya link lagi. So, katalah saya create math. Di sekolah saya, kami tidak generate Google Meet link berulang kali. Memang pelajar tahu yang mereka kena pergi pada Google Classroom dan klik kalau ada live punya Meet lah setiap kali ada kelas. Okay. Alright, generate Meet link. Ini kelas baru kan, saya baru cipta. Jadi pertama kali saya klik kat sini dan saya generate lah. Pilih untuk link ni visible pada learners ataupun tak. Kalau kita tak nak student tengok, kita takut dia pergi pada Google Meet tanpa kita misalnya kan. Dan tak menyembang lara-lara, so kita off kan dan kita save. Bila kelas nak mula, hari tersebut katalah lagi beberapa minit, 5 minit, baru kita on kan. Jadi ni maksudnya not visible to learners, okay? Dan macam saya kata tadi, kalau pelajar di sekolah kami, memang mereka akan terus pergi pada Meet link ni. Okay? Dan ini kita boleh share pada parents jugalah. Dan tak perlu tukar banyak kali sebenarnya. Walau bagaimanapun, di bahagian setting, iaitu di sini, kita boleh pergi pada bahagian Meet dan kita boleh reset. Katalah dah banyak sangat student yang tersesat masuk dan sebagainya, kita boleh reset di sini, okay? Dan ni pun sama, boleh visible on dan off. Make sure tekan butang save. Terima kasih.